Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa jahada bi jihadihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izinnya dapat kita bersama-sama lagi pada pagi ini dalam kelas hadis mingguan kita. Alhamdulillah, dan kita pun baru selesai meraihkan hari raya Aidil Adha. Taqabbalallah minna wa minkum kepada semua yang mendengar pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah menerima segala amalan soleh yang telah kita lakukan, insya-Allah. Baik, untuk pagi ini kita akan menyambung kembali pelajaran kita, itu berkenaan dengan syukur. Baik, cuba kita lihat hadis ini. An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unzuru ila man asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Qala Abu Muawiyah, la tazdaru ni'matallahi, qala Abu Muawiyah alaikum. Daripada Abu Hurairah katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, unzuru ila man asfala minkum. Lihatlah kamu kepada orang-orang yang berada di bawah kamu, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, dan janganlah kamu melihat kepada orang-orang yang berada di atas daripada kamu, fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum, kerana itu lebih tepat, lebih baik, tapi lebih berhasil untuk menjadikan kamu tidak meremehkan nikmat Allah yang Allah kurniakan ke atas kamu. Dalam hadis ni, Nabi mengajarkan kepada kita semua tentang kewajipan kita bersyukur kepada Allah dan bagaimanakah cara untuk menjadikan kita ni lebih bersyukur terhadap apa yang Allah kurniakan kepada kita. Jadi Nabi ajarkan di sini, dari segi nikmat dunia yang Allah berikan, jadi kita kena melihat orang-orang yang di bawah kita ataupun yang lebih kurang daripada kita, yang lebih susah daripada kita. Janganlah kita melihat orang-orang yang berada di atas kita ataupun yang lebih mewah, yang lebih senang, yang lebih tinggi daripada kita, kerana dengan cara itu ia akan menyebabkan kita ni lebih mensyukuri nikmat yang Allah berikan ke atas kita. Ini dari segi nikmat dunia yang Allah berikan kepada manusia. Tetapi kalau akhirat, untuk kita kena bezakanlah, melihat nikmat yang Allah kurniakan di dunia ni. Yang keduanya, dari segi kita nak mendapatkan ganjaran daripada Allah di hari akhirat nanti. Jadi yang itu kita kena melihat orang-orang yang lebih baik lagi, yang lebih tinggi lagi daripada kita. Jadi kalau kita nakkan ganjaran yang besar daripada Allah, kita kena melihat orang-orang yang lebih baik, yang lebih soleh, yang lebih banyak amalan mereka, dan yang lebih tinggi daripada kita lah. Itu dari segi amalan soleh dan ganjaran yang Allah akan berikan pada hari akhirat nanti. Tapi kalau nikmat dunia, itu kita lihat orang-orang yang lebih rendah daripada kita. Kalau kita lihat dalam Quran, bila Allah sebutkan berkenaan dengan hari akhirat, kita disuruh supaya berlumba-lumba, supaya bersegera. Seperti yang Allah sebutkan, kalau kita lihat dalam surah 3
ayat 133. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وسارعوا إلى مغفرة من ربكم dan bersegeralah kamu kepada pengampunan daripada Tuhan kamu wa jannatin arduhas samawati wal ard dan bersegeralah kamu untuk mendapatkan syurga yang luasnya seluas petala langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin. Telah disediakan ia bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi bila Allah sebutkan tentang keampunan, tentang syurga, tentang ganjaran daripada Allah, Allah suruh untuk kita ni bersegera. Dalam ayat yang lain, dalam surah 57 ayat 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis samai wal ard. U'iddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi. Dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha'. Wallahu dzul fadlil azim. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis samai wal ard. Berlumba-lumbalah kamu kepada keampunan daripada Tuhan kamu dan berlumba-lumbalah kamu untuk mendapatkan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. U'iddat lil ladzina amanu billahi wa rusulihi. Telah disediakan ia bagi orang-orang yang beriman kepada Allah dan kepada para rasulnya. Zalika fadlullah yu'tihi man yasha'. Demikian itu kurniaan daripada Allah yang dia kurniakannya kepada siapa yang dia kehendaki. Wallahu dzul fadlil azim. Dan Allah itu dialah Tuhan yang maha memiliki kurniaan yang agung, yang besar. Di sini Allah sebutkan tentang berlumba-lumba. Bila kita lihat orang yang lebih baik daripada kita dari segi amalannya, dari segi bagaimana dia menggunakan nikmat-nikmat tersebut, jadi itu kita kena lihat orang yang lebih baik, yang lebih soleh, lebih banyak amalannya, lebih banyak kebaikan yang dia lakukan supaya kita boleh untuk mencontohi mereka ini. Jangan pula kita lihat orang yang lebih rendah daripada kita. Contohnya, kalaulah kita ada harta, sedikit harta. Kita lihat bagaimana orang yang banyak hartanya, mereka gunakan harta mereka itu ke mana. Jika mereka banyak menggunakannya untuk jalan Allah, jadi sepatutnya kita ni berasa cemburu, berasa hasad kepada mereka, supaya kita pun nak juga buat apa yang mereka lakukan. Jangan pula kita melihat orang yang kurang harta daripada kita. Jadi kita bandingkan, tengok orang ni pun dia tak berikan apa-apa untuk jalan Allah, dia tak ada melakukan sedekah, tapi aku ni ada juga aku lakukan. Sedangkan orang tersebut lebih kurang daripada kita. Jadi itu tak boleh untuk kita bandingkan diri kita dengan orang yang lebih rendah dalam perkara-perkara yang untuk mendapatkan ganjaran daripada Allah. Sebaliknya kita disuruh untuk bersegera, untuk berlumba-lumba. Bahkan dalam sebuah hadis kita disuruh supaya berasa cemburu dan berasa hasad kepada golongan yang menggunakan nikmat dengan sebaik-baiknya. Dalam sebuah lagi hadis daripada Sahih Muslim, an Salim an abihi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la hasada illa fitnatain. Rajulun atahu Allahul Qur'an fahuwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Daripada Salim, daripada bapanya, daripada Nabi SAW, sabda baginda, la hasada illa fitnatain.
tiada sebarang hasad melainkan dalam dua perkara. Jadi hasad yang dimasukkan di sini bukanlah seperti yang kita faham, iaitu perasaan dengki yang negatif, yang buruk itu, tetapi sebaliknya adalah ribtah, iaitu perasaan cemburu kepada orang yang ada nikmat ini disebabkan dia menggunakan dengan sebaik-baiknya. Dan kita cemburu itu bukanlah disebabkan kita nak supaya nikmat tersebut hilang daripada dirinya. Itu berbeza dengan dengki itu. Kalau kita dengki yang buruk itu, bila kita lihat orang lain ada mendapat nikmat daripada Allah, kita nak supaya nikmat tersebut hilang daripada dirinya. Dan kita pula yang mendapat nikmat tersebut. Tapi hasad yang disebutkan dalam hadis ini dipanggil ribtah, iaitu perasaan cemburu, dengki, bukan dengkilah, hasad yang mana hasad yang baik, iaitu bila kita melihat orang yang ada ilmu, yang ada harta, lebih baik daripada kita, lebih banyak daripada kita, dan mereka menggunakan dengan sebaik-baiknya. Dan kita cemburu itu bukanlah kita nak supaya nikmat tersebut hilang daripada dirinya, tapi kita nak ikut jejak langkah dia, bagaimana dia menggunakan nikmat-nikmat tersebut. Nabi sebutkan di sini, la hasada illa fisnatain, tiada sebarang hasad melainkan dalam dua perkara. Rajulun atahullahul Quran fahuwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Iaitu yang pertama, hasad kepada seorang lelaki yang Allah kurniakan kepadanya Al-Quran ataupun ilmu. Fahuwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Kemudian dia membacanya, kemudian dia melaksanakan perintah di dalamnya sepanjang malam dan juga sepanjang siang. Jadi ini golongan yang Allah kurniakan ilmu berkenaan dengan kitab Allah kepada dirinya, kemudian dia membacanya, melaksanakan perintah di dalamnya, menyampaikannya malam dan juga siang. Jadi kita patut cemburu kepada golongan ya sebegini. Mudah-mudahan, walaupun mungkin ilmu kita tak sampai kepada ilmu mereka, tetapi kita nak ikut jejak langkah mereka. Ini golongan yang pertama. Kemudian golongan yang kedua, warajulun atahullahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Jadi orang yang patut untuk kita hasad, itu hasad yang baik ini, adalah seorang lelaki yang Allah kurniakan kepadanya harta, kemudian dia menginfakkannya untuk jalan Allah, ana al-laili wa ana an-nahar. Itu sepanjang malam dan juga sepanjang siang. Ini golongan yang kedua. Golongan yang Allah kurniakan hartanya, kurniakan harta kepadanya, harta yang banyak, dan dia menggunakannya pada jalan Allah, menginfakkannya sepanjang masa. Walaupun mungkin harta kita taklah sebanyak dia, tapi bila kita melihat dia, kita sungguh-sungguh nak mengikut jejak langkah dia itu. Ini dalam perkara yang melibatkan akhirat, iaitu ganjaran yang besar yang Allah sediakan, keampunan yang Allah sediakan, syurga yang Allah sediakan. Jadi ini kita kena melihat orang yang lebih baik lagi daripada kita, yang lebih banyak amalannya, yang lebih soleh daripada kita, yang lebih banyak ilmunya. Berbeza dengan nikmat dunia yang Allah berikan, yang itu kita kena melihat kepada orang-orang yang lebih rendah, di bawah daripada kita. Jadi minggu yang lepas, kita dah melihat berkenaan dengan syukur. Syukur itu seperti yang dijelaskan oleh sebahagian daripada golongan salafus saleh, syukur itu bermakna adalah kita ini mengakui nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, kemudian kita memuji Allah di atas nikmat tersebut, dan yang ketiganya kita menggunakan nikmat tersebut dalam perkara ketaatan kepada Allah untuk kerana mengharapkan ganjaran daripada Allah. Itu syukur ataupun disebutkan sebagai rukun syukur. Kita mengakui nikmat itu datang daripada Allah, kemudian memuji Allah di atas nikmat tersebut, dan kemudian menggunakannya, memanfaatkan nikmat tersebut dalam perkara-perkara yang membawa kita kepada taatkan Allah untuk mendapatkan ganjaran daripada Allah. Bila ada tiga perkara ini, barulah disebut sebagai syukur. Tapi kalau sekadar
tahu nikmat itu datang daripada Allah, ataupun kalau sekadar hanya mengucapkan alhamdulillah semata-mata, tapi tidak menggunakan nikmat tersebut dengan sebaik-baiknya dalam perkara-perkara ketaatan kepada Allah, maka itu masih lagi belum boleh, belum layak dikatakan sebagai kesyukuran kepada Allah. Dan kemudian selain daripada itu, kalau kita lihat dalam Quran, begitu juga dalam hadis-hadis Nabi, syukur itu merupakan sifat yang ada pada Allah. Allah menyebutkan antara sifat Allah adalah syakirun ataupun syakurun. Begitu juga sifat para nabi disebutkan syakirun ataupun syakurun. Itu menunjukkan bahawasanya bersyukur itu merupakan sifat, salah satu daripada sifat-sifat Allah. Begitu juga salah satu daripada sifat-sifat para nabi dan para rasul. Jadi Allah, apabila disebutkan Allah itu syakur ataupun syakir, maksudnya dia maha menghargai. Apabila manusia bersyukur kepadanya, dia akan memberikan balasan yang lebih baik lagi daripada apa yang dilakukan oleh hamba-hambanya itu. Itu Allah maha mensyukuri atau maha menghargai hamba-hambanya. Dan kemudian kalau kita lihat syukur itu, bagaimana diterangkan dalam sebuah hadis Nabi SAW, Anin Nu'man ibn Bashir, man lam yashkuril qalil, lam yashkuril kathir. Wa man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Man lam yashkuril qalil, lam yashkuril kathir. Siapa yang dia tidak bersyukur dengan perkara yang sedikit, dia tidak akan bersyukur dengan perkara yang banyak. Jadi untuk seorang itu bersyukur kepada Allah, dia tak perlu tunggu untuk mendapat nikmat yang banyak baru nak bersyukur kepada Allah. Kerana kalau kita lihat apa yang Allah berikan kepada diri kita, walaupun mungkin dari segi harta kita kurang, walaupun mungkin dari segi kesihatan kita, mungkin kita ada penyakit dan sebagainya, tapi selain daripada itu, banyak lagi nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita yang tak terhitung banyaknya. Jadi sebab tu kita jangan melihat orang-orang yang lebih baik daripada kita dalam masalah nikmat ini, tapi kita melihat orang yang lebih rendah daripada kita. Supaya dengan cara itu, walaupun mungkin kita diuji dengan pelbagai perkara, ditimpa musibah dan sebagainya, tapi kita tahu ada orang lain yang lebih kurang bernasib baik daripada kita, yang lebih banyak lagi diuji daripada kita. Dan Nabi sebutkan dalam hadis ni, siapa yang tidak bersyukur dengan nikmat yang sedikit, dia tidak akan bersyukur dengan nikmat yang banyak. Kemudian sambungan kepada hadis ni, man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Siapa yang tidak bersyukur, iaitu tidak berterima kasih kepada manusia, tidak menghargai perbuatan ataupun kebaikan manusia yang lain, lam yashkurillah. Dia tidak akan bersyukur kepada Allah. Di sini Nabi ajarkan juga antara cara untuk kita ini bersyukur kepada Allah dengan kita menghargai kebaikan orang lain kepada kita. Kerana itu merupakan salah satu jalan sampainya nikmat Allah kepada kita. Ya, Allah kurniakan nikmat kepada kita melalui perbuatan baik yang dibuat oleh manusia yang lain kepada diri kita. Jadi kita kena hargai perbuatan baik tersebut, akan berterima kasih kepadanya ataupun mendoakan kebaikan yang dilakukan, mengucapkan jazakallahu khairan contohnya. Itu akan membawa kita ni lebih bersyukur kepada nikmat-nikmat Allah. Kemudian kalau kita lihat dalam Quran, Allah sebutkan dalam surah 16 ayat 78. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a
وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَاللَّهُ أَخْرَجَكُمْ مِنْ بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Dan Allah, Dia telah mengeluarkan kamu semua daripada perut-perut ibu-ibu kamu dalam keadaan kamu tidak mengetahui apa-apa sedikit pun. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. Dan Dia menjadikan kepada kamu semua pendengaran, penglihatan dan hati ataupun akal fikiran. La'allakum tashkurun, supaya kamu semua bersyukur kepada nikmat Allah itu. Jadi kita kena bersyukur kepada Allah di atas nikmat yang paling asas yang Allah berikan kepada kita, iaitu 3 nikmat yang paling asas dan yang antara yang utama ini adalah as-sam'a, iaitu pendengaran yang Allah kurniakan kepada kita. Kemudian al-absar, penglihatan Allah berikan kepada kita. Wal afidah, dan hati ataupun akal fikiran yang Allah berikan kepada kita. Jangan tunggu nak mendapat harta yang banyak, duit yang banyak ataupun dapat jawatan yang tinggi baru nak bersyukur kepada Allah. Tapi kita disuruh supaya bersyukur dengan nikmat-nikmat yang apa saja nikmat yang Allah berikan kepada kita, walaupun nikmat yang kita anggap semua orang ada, pendengaran, penglihatan dan juga akal fikiran ni. Dan ini merupakan 3 perkara ni, pendengaran, penglihatan dan juga akal fikiran ni, ini disebut sebagai alat ma'rifah, iaitu alat untuk kita mengenal Allah. Dan kalau kita bersyukur kepada Allah, tandanya dengan kita menggunakan ketiga-tiga nikmat ini, itu nikmat pendengaran, nikmat penglihatan dan nikmat akal fikiran itu, untuk membawa kita kepada keimanan kepada Allah, ketaatan kepada Allah. Tapi kalau kita tak menggunakan ketiga-tiga nikmat yang asas ini, pendengaran, penglihatan dan juga akal fikiran ini, tapi kita gunakan ke arah jalan yang menjauhkan kita daripada Allah. Ada pendengaran tapi tak menggunakannya untuk mendengar kebenaran, mendengar ayat-ayat Allah. Ada penglihatan tapi tak menggunakannya untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Ada akal fikiran tapi tak menggunakannya untuk memahami kebenaran tersebut. Jadi ini golongan yang Allah sebutkan dalam ayat yang lain, golongan yang akan dimasukkan ke dalam neraka Jahanam. Kalau kita lihat dalam surah yang lain, Allah sebutkan tentang golongan yang tak menggunakan ketiga-tiga nikmat yang asas ini dengan sebaik-baiknya. Allah sebut dalam surah 7 ayat 179. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Dan benar-benar pasti kami sediakan neraka Jahannam itu untuk kebanyakan daripada jin dan juga manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka mempunyai hati-hati tapi tidak menggunakannya untuk memahami kebenaran, untuk memahami ayat-ayat Allah. Jadi qulubun ini bermakna hati ataupun akal. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka mempunyai mata-mata tetapi tidak menggunakannya untuk melihat kebenaran dengannya. Untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Walahum azanun la yasma'una biha. Dan mereka mempunyai telinga-telinga tetapi tidak menggunakannya untuk mendengar. Itu untuk mendengar
kebenaran yang datang daripada Allah, yang datang daripada Rasul. Ulaika kal an'am bal hum adall. Mereka itu ibarat seperti binatang ternakan. Bahkan lebih sesat lagi daripada binatang ternakan itu. Lebih sesat lagi daripada lembu, daripada kambing. Kerana kalau kita lihat binatang-binatang ini, mereka juga ada mata, ada telinga, kemudian ada juga hati ataupun akal yang sesuai dengan mereka. Tetapi mereka ini tidak dipertanggungjawabkan dengan nikmat yang Allah berikan kepada mereka. Jadi binatang-binatang ini kesemuanya nanti akan di hari akhirat nanti Allah akan bangkitkan, sementara kemudian kesemuanya akan dijadikan sebagai debu-debu saja. Tak akan dimasukkan ke dalam api neraka. Tapi ini berbeza dengan Allah sebutkan katsiran minal jinni wal ins. Kebanyakan daripada jin dan juga manusia. Kerana kebanyakan daripada jin dan manusia ni mereka tidak bersyukur kepada nikmat yang Allah kurniakan ke atas mereka. Itu nikmat yang paling asas ini. Banyak ayat Quran Allah sebutkan tentang sedikit sekali hamba-hamba Allah yang bersyukur kepada Allah. Iaitu yang tidak menggunakan nikmat tersebut dengan sebaik-baiknya. Jadi Allah sebutkan mereka mempunyai hati ataupun akal, tapi tak menggunakannya untuk memahami kebenaran, memahami ayat-ayat Allah. Mereka ada mata penglihatan, tapi tak menggunakannya untuk melihat kebenaran, melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Dan mereka juga ada telinga, tapi tak menggunakannya untuk mendengar kebenaran, tapi sebaliknya digunakan untuk perkara-perkara yang lain. Mereka itu lebih sesat, lebih teruk lagi daripada binatang-binatang ternakan. Mereka lah orang-orang yang lalai. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah orang-orang yang lalai dengan nikmat yang Allah kurniakan ke atas mereka. Ini golongan yang Allah berikan contoh, golongan yang tidak bersyukur kepada nikmat yang Allah berikan. Dan ini merupakan majoriti di kalangan jin dan juga manusia, yang mana Allah akan masukkan mereka ke dalam neraka jahanam nanti. Sebaliknya, bagi orang-orang yang bersyukur kepada Allah, Allah akan berikan kepada mereka nikmat yang besar, iaitu keredaan Allah kepada mereka. Antara kesan apabila seorang itu bersyukur kepada Allah, dia akan mendapat keredaan Allah. Allah sebutkan dalam surah 39 ayat yang ke-7. Ini kesan daripada kesyukuran yang diungkapkan, yang ditunjukkan oleh seorang hamba itu kepada Allah. Yang pertamanya, dia akan mendapat keridaan daripada Allah. Allah sebutkan dalam ayat ini, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. In takfuru fa innallaha ghaniyyun 'ankum wa la yarda li'ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. In takfuru fa innallaha ghaniyyun 'ankum. Jika kamu ingkar, kamu kufur kepada nikmat itu, maka sesungguhnya Allah itu maha kaya daripada kamu. Allah tidak mengharapkan apa-apa daripada kamu. Wala yarda li'ibadihil kufr. Dan dia tidak redha, dia tidak suka kepada hamba-hambanya yang ingkar, yang kufur kepada nikmat yang dia kurniakan. Wa in tashkuru yardahu lakum. Dan jika kamu bersyukur kepadanya, dia redha kepada kamu. Jadi ini kesan yang pertama kepada golongan yang bersyukur kepada Allah, akan mendapat keredaan daripada Allah. Wa in tashkuru yardahu lakum. Jika kamu bersyukur, maka Allah akan redha terhadap kamu. Dalam ayat yang lain, iaitu dalam surah 9 ayat 72, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Wa'adallahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun minallahi akbar dzalika huwal fawzul 'azim. Wa'adallahu al-mu'minina wal-mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman, lelaki dan juga wanita, syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha, dan mereka kekal berada di dalamnya. Wa masakina tayyibatan fi jannati 'adn, dan mereka mendapat tempat-tempat tinggal yang baik di dalam syurga Adnin. Wa ridwanun minallahi akbar, dan keredaan daripada Allah itu lebih besar lagi daripada nikmat syurga itu sendiri. Jadi bila kita sebutkan keredaan daripada Allah, itulah perkara yang paling besar, yang paling bernilai yang Allah berikan, yang Allah kurniakan kepada hamba-hambanya. Bahkan lebih besar lagi daripada nikmat syurga yang Allah sediakan untuk mereka semua. Zalika huwal fawzul azim. Demikian itulah suatu kemenangan yang besar, yang agung. Jadi kemenangan yang besar, yang agung yang Allah kurniakan kepada mukminin dan juga mukminat ini adalah dimasukkan ke dalam syurga, kekal di dalamnya, kemudian mendapat keredaan daripada Allah. Maka itulah nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada golongan yang mukminin dan juga yang mukminat, itu golongan yang bersyukur kepada Allah. Kalau kita lihat dalam sebuah hadis, ini daripada Sahih Al-Bukhari nombor 6549. An Abi Sa'id Al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah yaqulu li ahli al-jannah, ya ahli al-jannah, yaquluna labbaika rabbana wa sa'daika. Fayaqulu hal raditum, fayaquluna wa ma lana la narda. Faqad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Fayaqulu ana u'tikum afdala min dhalik. Qalu ya Rabb, wa ayyu syai'in afdal min dhalik? Fayaqulu uhillu alaikum ridwani fala ashatu alaikum ba'dahu abada. Daripada Abi Sa'id Al-Khudri, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, sesungguhnya Allah akan berfirman kepada para penghuni syurga, wahai para penghuni syurga, kemudian mereka akan menjawab labbaika rabbana wa sa'daika. Kemudian Allah berfirman lagi kepada mereka, fayaqulu hal raditum, adakah kamu semua redha, kamu semua suka dengan apa yang aku berikan kepada kamu? Fayaquluna wa ma lana la narda wa qad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Bagaimana mungkin kami tidak redha, kami tidak suka, sedangkan engkau telah kurniakan kepada kami apa yang tidak engkau kurniakan, engkau berikan kepada seorang pun di kalangan makhlukmu. Fayaqulu ana u'tikum afdala min zalik. Lalu Allah menjawab, Allah berfirman, aku akan berikan, kurniakan kepada kamu sesuatu yang lebih afdal, yang lebih utama lagi daripada syurga itu. Qalu ya Rabb, wa ayyu syai'in afdal min zalik? Wahai Tuhan kami, wahai Tuhanku, wahai Tuhan kami, adakah ada suatu perkara yang lain yang lebih afdal, yang lebih utama, lebih bernilai lagi daripada syurga dan nikmatnya itu? Fayaqulu uhillu alaikum ridwani. Lalu Allah menjawab, aku akan kurniakan kepada kamu keredaan daripadaku. Fala ashatu alaikum ba'dahu abada. Kemudian aku tidak akan murka kepada kamu sesudah daripada itu untuk selama-lamanya. Jadi di sini
Dalam hadis qudsi ini Allah menyebutkan bahawasanya nikmat yang paling besar, yang paling afdal yang Allah kurniakan kepada hamba-hambanya adalah keredaan itu. Bahkan lebih besar lagi daripada nikmat yang ada di dalam syurga. Bahkan sampai para penghuni syurga nanti mereka pun terkejut. Bila Allah nyatakan Allah akan berikan nikmat yang lebih besar lagi daripada perkara yang lebih besar lagi daripada nikmat syurga itu. Iaitu keredaan daripada Allah, dan Allah tak akan murka kepada mereka untuk selama-lamanya. Jadi keredaan daripada Allah, Allah akan berikan kepada hamba-hambanya yang bersyukur kepadanya. Iaitu hamba-hambanya yang sedar segala yang Allah kurniakan merupakan suatu nikmat daripada Allah. Kemudian mereka memuji Allah di atas nikmat-nikmat tersebut, dan kemudian mereka menggunakannya kepada perkara-perkara yang boleh bawa kepada ketaatan kepada Allah. Baik, jadi itu yang pertama. Itu kesan kepada orang-orang yang bersyukur adalah akan mendapat keredaan daripada Allah. Kemudian yang keduanya, Allah sebutkan dalam surah 4 ayat 147. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in syakartum wa amantum wa kana Allahu syakiran alima. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in syakartum wa amantum. Allah tidak akan menyiksa kamu jika kamu bersyukur kepadanya dan jika kamu beriman kepadanya. Wa kana Allahu syakiran alima. Dan adalah Allah itu maha mensyukuri, itu maha menghargai apa yang hambanya lakukan, ataupun maha menghargai kesyukuran hambanya itu dan keimanan mereka. Aliman, lagi maha mengetahui tentang apa yang ada, tentang keadaan mereka secara zahir atau apa yang ada dalam hati mereka itu. Dalam ayat ini Allah sebutkan orang-orang yang bersyukur dan yang beriman, dia akan selamat daripada azab Allah. Itu yang kedua. Orang-orang yang bersyukur akan diselamatkan daripada azab Allah. Ma yaf'alullahu bi'azabikum in syakartum wa amantum. Allah tak akan mengazab kamu jika kamu bersyukur dan kamu beriman. Jadi syukur akan menyebabkan selamat daripada azab. Ujian dan juga cubaan itu benda yang Allah akan datangkan kepada orang-orang yang beriman. Bukanlah bila kita kata selamat daripada azab, maksudnya hidupnya akan sentiasa senang, sentiasa mudah, tak ada apa-apa masalah. Itu bukan macam tu maksudnya. Kerana orang-orang yang beriman, Allah sebutkan pasti Allah akan uji. Dan setiap ujian atau musibah yang menimpa orang-orang yang beriman itu merupakan suatu bentuk rahmat daripada Allah. Untuk Allah ampunkan dosa-dosa mereka, untuk Allah naikkan darjat mereka. Kerana Allah sebutkan dalam surah 29 daripada ayat yang pertama tu, yang pertama sampai yang ketiga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Alif Lam Mim. Ahasiba an-nas an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Patutkah manusia itu menyangka bahawa mereka akan dibiarkan, iaitu mereka tak akan diuji, tak akan ditimpakan musibah, tak akan ditimpa dengan
pelbagai bentuk kesusahan apabila mereka mengatakan bahawa kami telah beriman. Wahum la yuftanun, sedangkan mereka itu tidak datangkan ujian kepada mereka. Dalam ayat ini Allah sebutkan setiap manusia yang mengaku beriman kepada Allah pasti akan didatangkan dengan ujian dan juga cubaan. Walaqad fatanna allazina min qablihim, dan benar-benar pasti kami telah menguji orang-orang yang sebelum daripada mereka. Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadzibin. Maka benar-benar pasti akan menjadi jelas kepada Allah siapakah orang-orang yang benar dakwaan keimanan mereka dan siapakah orang-orang yang berdusta bila mereka mengatakan mereka beriman kepada Allah. Orang-orang yang beriman pasti Allah akan uji dengan pelbagai bentuk ujian, dan itu merupakan suatu bentuk bukan suatu bentuk azab, tapi suatu bentuk rahmat daripada Allah yang antara tujuannya untuk Allah zahirkan apakah mereka ini benar-benar beriman ataupun hanyalah sekadar ucapan semata-mata. Dan kemudian untuk Allah ampunkan segala dosa-dosa mereka dengan ditimpa ujian tersebut, boleh untuk menghapuskan dosa-dosa bagi golongan yang beriman. Kemudian untuk Allah mengangkat darjat mereka dengan syarat mereka bersabar. Mereka bersyukur ketika mendapat nikmat dan mereka bersabar ketika ditimpakan dengan ujian dan juga cubaan itu. Allah sebut dalam surah 2 ayat 156. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika 'alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Alladzina idza asabatuhum musibah, orang-orang yang bila mereka ditimpa dengan musibah, ujian, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka mengatakan sesungguhnya kami ini milik Allah dan sesungguhnya kami ini kepadanya akan kembali. Ulaika alaihim salawatun mir rabbihim wa rahmah. Mereka itu ke atas mereka selawat daripada Tuhan mereka, iaitu Allah akan memuji mereka, Allah akan mengampunkan dosa-dosa mereka. Itu antara makna selawat daripada Allah. Wa rahmah, dan juga Allah akan berikan rahmat kepada mereka. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka lah orang-orang yang mendapat petunjuk, mendapat taufik daripada Allah. Jadi orang-orang yang ditimpa dengan ujian atau musibah, jika mereka bersabar, mereka ini akan mendapat pujian, keampunan, rahmat dan juga hidayah, taufik daripada Allah. Jadi bila kita sebutkan orang-orang yang bersyukur akan selamat daripada azab Allah, bukanlah maknanya tak akan diberikan ujian ataupun musibah, itu tetap juga Allah akan datangkan. Tapi segala yang menimpa mereka itu bukan merupakan azab ke atas mereka, sebaliknya merupakan suatu bentuk rahmat juga ke atas mereka. Baik, jadi itu yang kedua, kesan kepada orang yang bersyukur akan selamat daripada azab Allah. Jadi minggu yang lepas kita dah melihat berkenaan dengan kisah Qarun, yang mana Allah tenggelamkan dia dalam bumi bersama-sama dengan hartanya yang banyak itu. Jadi itu azab yang Allah timpakan kepadanya disebabkan kekufuran dia tu. Tapi kepada golongan yang bersyukur seperti Nabi Sulaiman alaihissalam, seperti Nabi Daud alaihissalam, diberikan dengan nikmat yang banyak, mereka bersyukur kepada Allah. Jadi Allah selamatkan mereka. Maka Allah memilih mereka sebagai Nabi dan juga Rasul, bahkan sebagai raja kepada kaum Bani Israel. Baik, kemudian yang ketiga,
Allah sebutkan dalam surah 14 ayat yang ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa iz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Dan ingatlah tak kala Tuhan kamu mengkhabarkan kepada kamu, jika kamu bersyukur, benar-benar pasti aku akan menambahkan nikmat ke atas kamu. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Dan nescaya jika kamu kufur, kamu ingkar, kamu kufur kepada nikmat-nikmat tersebut, inna azabi lasyadid. Sesungguhnya azabku itu benar-benar adalah keras. Di sini yang ketiga, Allah menyebutkan orang-orang yang bersyukur, Allah akan menambahkan nikmat ke atas mereka semua. Sebaliknya, siapa yang kufur, yang ingkar ataupun yang kufur nikmat itu, akan ditimpakan dengan azab yang dahsyat daripada Allah. Jadi bertambahnya nikmat itu apabila kita melihat nikmat yang banyak ada pada seorang hamba yang beriman kepada Allah, itu maknanya Allah menambahkan nikmat kepadanya. Tetapi sebaliknya, kalau kita melihat orang-orang yang ingkar kepada Allah, tetapi nikmatnya yang Allah berikan kepada mereka itu banyak, walaupun nampak seperti bertambah, tapi sebenarnya itu merupakan suatu bentuk istidraj yang Allah berikan kepadanya untuk Allah terus biarkan dia berada dalam kesesatan dan jauh daripada kebenaran itu. Jadi seperti yang kalau kita lihat dalam surah 68 ayat 44. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fadharni wa man yukadzibu bihadzal hadits sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Maka biarkanlah aku, wahai Muhammad, untuk aku memberikan balasan kepada orang yang mendustakan Quran ini. Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Kelak kami akan berikan kepadanya istidraj. Kami akan tarik mereka sedikit demi sedikit ke arah kebinasaan, ke arah kesesatan, min haitsu la ya'lamun, daripada arah yang tidak mereka mengetahuinya. Jadi ini golongan yang kufur nikmat. Dan ini juga golongan yang Allah sebut dalam ayat ini sebagai yang mendustakan Al-Quran. Ini walaupun dilihat nikmat yang banyak ada pada mereka, tapi sebenarnya itu suatu bentuk istidraj yang akan menyebabkan mereka kemudiannya nanti akan ditimpa azab daripada Allah. Seperti yang berlaku kepada Qarun itu. Qarun asalnya miskin, tapi kemudian hartanya makin lama bertambah banyak, tapi kemudian di akhir hayatnya tu ditimpakan dengan azab daripada Allah. Jadi itu istidraj yang menimpa golongan yang kufur kepada nikmat Allah itu, walaupun nampak seperti bertambahnya nikmat, tapi kemudian akhirnya akan ditimpakan azab daripada Allah. Dan antara bentuk azab daripada Allah itu adalah mati dalam keadaan tak sempat untuk bertaubat kepada Allah, mati dalam keadaan mensyirikkan Allah, mati dalam keadaan tidak beriman kepada Allah. Itu juga suatu bentuk azab daripada Allah. Tapi sebaliknya, bagi orang-orang yang Muslim, walaupun mungkin dilihat dari segi nikmat dunia itu kurang, tetapi jika dia mati dalam keadaan beriman kepada Allah, jadi itu maknanya Allah kurniakan nikmat yang banyak kepadanya. Baik. Jadi itu yang ketiga, itu berkenaan dengan orang-orang yang bersyukur, Allah akan menambahkan nikmat kepada mereka. Dan antara nikmat yang besar yang Allah berikan kepada orang-orang yang bersyukur adalah
dia dapat untuk mati dalam keadaan beriman kepada Allah di hujung hayatnya itu. Walaupun mungkin di dunia ni nampak seperti kurang nikmat dunia itu, tapi bila dapat mati dalam keadaan beriman kepada Allah, itulah nikmat yang besar Allah berikan kepada dirinya. Tapi sebaliknya, golongan yang kufur nikmat ini, walaupun dilihat seperti mendapat nikmat yang banyak, tapi di akhir hayatnya tu ditimpakan dengan azab daripada Allah. Antaranya dengan mati dalam keadaan tak sempat untuk bertaubat kepada Allah, mati dalam keadaan ingkar kepada Allah. Itu yang ketiga, Allah akan menambahkan nikmat kepada orang-orang yang bersyukur. Kemudian yang keempat, Allah sebutkan dalam surah 3 ayat 145. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha wa man yurid thawabal akhirati nu'tihi minha wa sanajzi syakirin. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Dan setiap makhluk yang bernyawa itu tidak akan mati melainkan dengan keizinan daripada Allah apabila sampainya waktu yang telah ditentukan. Wa man yurid thawabad dunya nu'tihi minha. Dan siapa yang menginginkan balasan di dunia ini, kami akan berikan kepadanya daripada balasan dunia itu. Jadi orang-orang yang dia mengharapkan dunia, kalau dia berusaha bersungguh-sungguh untuk mendapatkan dunia, Allah akan berikan kepadanya dunia itu. Bahkan Allah berikan kebaikan di dunia lah kepada golongan yang ingkar. Kita lihat sebahagian golongan yang bukan Islam pun mungkin ada di kalangan mereka yang baik, yang suka tolong orang yang lain, suka membantu dan banyak buat kerja-kerja kebajikan, dan Allah berikan balasan kepada mereka di dunia ni. Disebabkan kebaikan mereka itu, Allah berikan rezeki kepada mereka, tambahkan nikmat mereka di dunia ni. Tetapi di hari akhirat nanti, disebabkan kekufuran dan juga kesyirikan itu, mereka tak akan mendapat balasan di hari akhirat. Tapi di dunia Allah berikan kepada mereka. Nu'tihi minha. Kami berikan kepadanya. Wa man yurid thawabal akhirah nu'tihi minha. Dan siapa yang menginginkan balasan pada hari akhirat, kami juga akan berikan kepadanya balasan itu pada hari akhirat. Wa sanajzi syakirin. Dan kelak kami akan berikan balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Di sini Allah sebutkan wa sanajzi syakirin, dan kelak kami akan berikan balasan, itu balasan yang baik kepada orang-orang yang bersyukur. Jadi kata Ibnu Katsir berkenaan dengan ayat ini, Allah akan mengurniakan kepada mereka kurniaan dan juga rahmat daripadanya di dunia ini dan juga di hari akhirat nanti, disebabkan kesyukuran mereka dan disebabkan amalan yang mereka lakukan itu. Itu balasan yang Allah akan berikan kepada orang-orang yang bersyukur di dunia ini dan juga di hari akhirat nanti. Itu yang keempat. Kesan kepada golongan yang bersyukur kepada Allah akan diberikan ganjaran di dunia ini dan juga di hari akhirat nanti. Baik. Jadi untuk pagi ini alhamdulillah sampai sini dulu. Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi berkenaan dengan syukur ini dalam kelas yang akan datang insya-Allah. Jadi untuk hari ini kita dah melihat berkenaan dengan kesan terhadap orang-orang yang bersyukur. Yang pertama, akan mendapat keredaan daripada Allah. Bahkan itulah nikmat yang paling besar, lebih besar lagi daripada nikmat syurga itu sendiri, itu keredaan daripada Allah.
Itu yang pertama. Kemudian yang keduanya, kesan kepada orang-orang yang bersyukur akan terselamat daripada azab Allah. Kemudian yang ketiganya, orang-orang yang bersyukur akan ditambahkan nikmat kepada mereka. Dan yang keempat, Allah akan memberikan ganjaran yang besar kepada mereka di dunia ini lagi dan di hari akhirat nanti. Okey. Kita kembali balik kepada hadis yang utama ni. Jadi sebelum kita akhiri, ada apa-apa soalan ke? Assalamualaikum Ustaz, saya ada soalan. Salam ya. Kadang-kadang macam mana kita nak tahu yang kita dapat tu satu ujian atau nikmat? Okey. Dia setiap perkara yang Allah kurniakan kepada kita yang dilihat seperti nikmat itu juga suatu bentuk ujian daripada Allah. Harta ataupun anak-anak, Allah sebutkan al-mal wal banun zinatul hayatid dunya, kan. Harta dan juga anak-anak itu antara bentuk nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita. Itu merupakan suatu bentuk perhiasan kepada kehidupan dunia ni. Dan dalam Quran juga Allah sebutkan harta dan anak-anak juga merupakan suatu bentuk fitnah, ujian kepada manusia. Jadi setiap yang Allah berikan kepada manusia ni, dia boleh menjadi nikmat ataupun ujian. Dan kalaulah nikmat yang Allah berikan kepada kita itu akan mendekatkan diri kita kepada Allah, itu maknanya suatu bentuk nikmat lah maksudnya. Tapi kalau dengan nikmat tersebut semakin jauh daripada Allah, itu yang disebut sebagai istidraj. Walaupun dilihat dari segi fizikalnya, luarannya nampak seperti nikmat, tapi bila semakin jauh daripada Allah, itu maknanya telah gagal terhadap ujian itu. Kepada orang yang beriman, itu ujian juga, tapi dia berjayalah menghadapi ujian tersebut dengan bersyukur kepada Allah, dengan harta yang banyak contohnya, dengan anak-anak yang ramai, makin mendekatkan diri dia kepada Allah. Jadi maknanya dia telah berjaya dalam ujian tersebut, dan itulah nikmat yang besar daripada Allah kepada dirinya. Dan kalau kepada golongan yang ingkar, juga dapat nikmat yang sama, harta, anak-anak, ataupun pendengaran, penglihatan, akal, fikiran, tapi dengan semua nikmat itu menjauhkan dia daripada Allah, itu maknanya dia telah gagal dalam ujian tersebut. Jadi apa yang Allah kurniakan kepada kita, kalau ia berupa suatu bentuk kesenangan, dia boleh menjadi nikmat dan juga ujian, dua-duanya sekali. Dan untuk tahu sama ada orang tersebut telah berjaya, tengoklah sama ada nikmat ataupun ujian tersebut mendekatkan diri dia kepada Allah ataupun menjauhkan diri dia daripada Allah. Okay, jazakallahu khairan Ustaz. Ya, iya. Ustaz tolong baca di ruangan komen Ustaz. Okey. Okay, dalam ruang komen ni boleh ke Ustaz dalam kelas yang akan datang kaitan syukur dan sabar. Ada orang yang menyebut sabar dan syukur. Ada pula yang mengatakan syukur perlu lebih tinggi ataupun banyak berbanding sabar. Ini insya-Allah kita akan sebutkan dalam kelas yang akan datang insya-Allah. Berkenaan dengan syukur dan juga sabar. Okay, ada apa-apa lagi? Okey, baik. Jadi insya-Allah sekali itu dulu untuk pagi ini. Mudah-mudahan dapat kita ambil manfaat daripada ayat-ayat Quran tadi dan daripada hadis-hadis yang kita baca pada pagi ini. Jadi hadis yang utama pada pagi ini kita lihat berkenaan dengan, ini sambungan pada minggu lepas lah hadis yang sama, iaitu berkenaan dengan kewajipan untuk kita bersyukur kepada Allah
dan Nabi mengajarkan kepada kita dalam kita melihat nikmat dunia yang Allah kurniakan, kita perlu melihat orang-orang yang lebih rendah daripada kita, kerana itu akan menyebabkan kita lebih bersyukur dengan apa yang Allah kurniakan kepada diri kita. Tapi dalam untuk mengharapkan ganjaran atau balasan daripada Allah untuk hari akhirat nanti, dalam amalan yang soleh contohnya, kita kena melihat orang yang lebih baik lagi daripada kita, seperti yang Nabi sebut dalam hadis berkenaan dengan golongan yang wajar untuk kita cemburu kepada mereka, iaitu orang yang lebih berilmu daripada kita, orang yang lebih kaya daripada kita, kita cemburu dan kita lihat mereka ni dan kita nak ikut jejak langkah mereka. Jadi itu dalam masalah untuk mendapatkan ganjaran, mengharapkan ganjaran daripada Allah. Jadi kita melihat orang-orang yang lebih baik lagi daripada kita, supaya kita boleh mengikut jejak langkah mereka. Tetapi sebaliknya, berkenaan dengan nikmat dunia, kita lihat orang-orang yang lebih bawah daripada kita. Jadi insya-Allah sekali itu dulu untuk pagi ini. Kita akan sambung lagi berkenaan dengan syukur ini dalam kelas yang akan datang insya-Allah. Qulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, jazakallah khairan katsira Ustaz. Wa iyyakum. Salam. Jazakallah khairan.